Dia risau bahawa uh, di samping mereka buat itu uh, juga ada usaha untuk memadamkan um, kebebasan ataupun ruang menutup ruang perbincangan legitimate uh, perbincangan politik lah yang legitimate. Saya rasa itu yang menjadi kebimbangan orang ramai. Um, kita ada cadangan ataupun kerangka kerangka baru untuk kawal Malaysians ni. Kita nak kawal Malaysians macam mana? Kita nak kawal media sosial. Satu kerangka baru bagi mengawal selia perkhidmatan media sosial dan pesanan internet yang akan diperkenalkan pada 1 Ogos mula kuat kuasa pada 1 Januari. Menerusi kerangka baru ini, semua perkhidmatan sorry, media sorry, sosial... Sorry, sorry. Tabiat silang kaki rosakkan kualiti benih lelaki. Yeah, I just wanted to... just can... okay. Anyway. <laughs> I don't even know how I yeah how to get back from that. How <laughs> uh, to go back to our point. Uh, menerusi kerangka baru ini, semua perkhidmatan media sosial dan pesanan internet perlu memohon lesen kelas pemberian perkhidmatan aplikasi di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia bla bla bla. So basically, uh, Facebook, Twitter, YouTube, uh, semua lah yang merupakan platform media sosial yang mempunyai uh, jumlah ambang uh, pengguna, saya fikir 8 juta tak saya, 8 juta orang Malaysians yang ada guna platform tersebut kena minta lesen. KJ adakah perkara ini perkara yang digunakan untuk mengawal kritikan dan komen-komen yang tidak manis terhadap pemerintah okey uh, saya nak berlaku adil uh, tentang isu ni uh, berkenaan dengan isu untuk mengawal selia uh, apa ni platform social media platform iaitu penyedia perkhidmatan media sosial uh, dan juga Uh, peribatan, penyedia perkhidmatan pesanan internet internet messaging services dan social media platform so contoh internet messaging services ni macam whatsapp telegram hmm. contoh uh, social media platform ni uh, macam facebook uh, x yang dulu pernah dikenal, dikenali sebagai twitter satu ketika dahulu uh, dan uh, apa yang disebut oleh kerajaan adalah untuk Uh, mereka mainkan peranan dan bertanggungjawab dalam menangani jenayah dalam talian seperti penipuan atas talian, kes buli, uh, cyber, penyebaran bahan penginayaan seksual kanak-kanak serta gangguan dan antun seksual selaras dengan inisiatif perundangan yang dikuatkuasakan di pelbagai negara lain. Itu kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Sri uh, Azalina. Hmm. Uh, Menteri Undang-Undang dan juga uh, reformasi institusi Kalau itu tujuan dia, uh, Syaril Sebenarnya saya tak ada sangat uh, masalah Sebab saya rasa uh, Ya, yeah, social media dah out of control Dan uh, tidak ada kawal selia langsung uh, Kepada apa yang dimuat naik Kepada apa yang disebarkan Kepada apa yang uh, di, uh, dipromosikan di media sosial Uh, dan kalau itu tujuan dia saya saya sokong. ya uh, saya sokong. Saya tak suka bila ada satu platform komunikasi yang langsung tidak ada apa-apa uh, regulation uh, ataupun tak ada peraturan dan juga tak tak langsung tak ada pengawal selian. dan kita dah disajikan dengan pelbagai research penyelidikan kesan social media kepada uh, orang muda kepada kanak-kanak dari segi pembentukan nilai mereka, dari segi uh, kesihatan mental mereka, dari segi uh, violence terhadap mereka termasuklah sexual violence terhadap mereka uh, dan dan saya puji langkah daripada uh, kerajaan uh, terutamanya daripada SKMM uh, untuk uh, membuat sesuatu. Cuma cuma kita risau bahawa um, dalam niat murni kerajaan Uh, untuk melihat kepada isu-isu yang saya sebutkan tadi, ya. uh, penipuan, uh, berita uh, yang palsu, jenayah seksual, uh, penipuan dalam talian dan sebagainya, uh, saya risau bahawa uh, di samping mereka buat itu, uh, juga ada usaha untuk memadamkan um, kebebasan ataupun ruang, menutup ruang perbincangan legitimate Uh, perbincangan politik lah yang legitimate saya rasa itu yang menjadi kebimbangan orang ramai dan saya yakin kalau uh, the roles are reverse katalah kalau BN masih lagi berkuasa dan kita buat benda ni saya yakin 100% 101% ahli-ahli uh, parlimen yang ada sekarang uh, kalau roles reverse dia orang bukan ahli parlimen lah dia orang kembali sebagai uh, pembangkang biasa ataupun sebagai aktivis uh, social media macam ahli parlimen Bangi confirm dia akan uh, dia akan kecam benda ni dan dia akan kata oh ini uh, adalah usaha menutup kebebasan bersuara dan sebagainya tapi hari ni of course dia jadi uh, cheerleader yang kalau cheerleader uh, high school American high school dia buat pyramid tu ahli parlimen dia paling atas lah dia perempuan yang paling atas tu uh, untuk untuk uh, sokong uh, tindakan yang dibuat. Dia akan kata kalau dia pemangkang, di di belah pemangkang, dia akan kata uh, oh ini adalah satu undang-undang yang sebenarnya menjadi Trojan horse kepada usaha untuk menutup perbincangan uh, politik. Jadi macam mana kerajaan akan bagi jaminan ini tidak akan uh, menutup ruang untuk legitimate political debate criticism and discussion itu yang menjadi persoalan dan saya sebut ni Syaril, senang saja sebab sejak beberapa hari ni ada beberapa akaun yang telah pun dipadam di X ya ada beberapa akaun yang telah dipadam di dipadam di X yang mana akaun ini dikenali sebagai akaun yang suka mengkritik kerajaan ya Uh, dan ada beberapa posting terutamanya posting uh, yang amat berhormat Datuk Sri Dr Samsuri yang telah pun diturunkan daripada TikTok. Posting saya pun diturunkan daripada TikTok dan saya tak menyebarkan berita palsu. Saya cuma bagi pandangan saya. Ini berkenaan dengan MHB lah. Dan itu pun diturunkan uh, oleh TikTok. So, bila berita ini keluar uh, pada masa yang sama ada kes-kes di mana akaun-akaun ditutup dan akaun ini ditutup sebab X kata mereka telah menerima uh, aduan aduan daripada MCMC uh, bahawa akaun ini uh, melanggar syarat-syarat uh, X sebab itu di, perlu di suspend ataupun konten mereka di withheld dan sebagainya maka di situ mestilah ada tanda tanya adakah ini okey selain daripada niat murni tetapi adakah teras yang kedua daripada cadangan ini adalah penutupan uh, ruang perbincangan politik dan Uh, ruang uh, pengkritikan yang yang uh, yang adil ataupun yang fair. Ya, yeah, kerisauan Trojan horse yang mengatakan bahawa akta ini walaupun niat yang tersuratnya adalah murni sebenarnya mempunyai function fungsi yang yang kurang murni. Kerisauan ini dia timbul disebabkan ada konteks yang macam mana kerja sebut. So bila kita mengadili sesebuah idea daripada sesebuah kerajaan, kita kena tengok track record kerajaan itu. Kalau di bawah pentadbiran ini tidak ada account X yang block. Kalau bawah pentadbiran kerajaan ini tidak seperti mana sekarang di mana uh, ada record amount of uh, request daripada MCMC, SKMM untuk menurunkan posting di TikTok, di X, di Facebook ataupun di mana-mana saja. Kalau bukan sebab fakta-fakta itu, saya rasa mungkin kebanyakan orang akan kata okey lah kita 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 anggap positif dan kita boleh terima bulat-bulat penjelasan tersurat. Tapi apabila ada track record dalam masa 18 bulan lebih kurang ini where these cases has been proven to have happened di mana pengkritik-pengkritik atau mesej-mesej yang tidak manis kepada kepentingan politik uh, pentadbiran kerajaan diturunkan ataupun ada sekurang-kurangnya ada permohonan untuk diturunkan ada ancaman bahawa petrol car akan datang ke rumah dan sebagainya these are all the mood music yang menyebabkan orang ada legitimate kekhawatiran uh, yang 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 valid tentang perundangan ini jadi okey bagi saya kita tunggu butiran of course like anything we wait for the details in august Uh, apa sebenarnya yang dimaksudkan apakah sebenarnya tindakan yang boleh dibuat saya dengar tentang kill switch does that mean apa kalau ada something yang tak elok dia terus turunkan dia terus block uh, the entire platform ataupun ada saman dan sebagainya so kesan dan implikasi ni belum jelas lagi kita tengok butiran tapi saya rasa adil untuk kita dan sesiapa saja membangkitkan kekhawatiran ini Uh, sebab dah ada track record dan dah ada uh, sejarah uh, baru ini, mutakhir ini yang membuatkan kekhawatiran itu valid. Kita harap uh, tidak sampai seperti mana yang kita risau. Uh, kita punya pasukan penyelidik, research kita, telah pun memaklumkan bahawa di UK dan Singapura, ada kerangka uh, kawal selia, regulatory framework, uh, yang mana kerangka uh, kawal selia itu memang menangani soal keselamatan online hmm. ya dan uh, dia bagi uh, macam mana um, perlu dikawal selia konten dan juga kelakuan online ini tetapi dia uh, dia buat regulation tetapi dia tak ada licensing scheme hmm. so dia tidak mewajibkan syarikat-syarikat um, ini untuk mendapatkan lesen uh, mendapatkan lesen ni lebih kurang uh, dia punya Uh, ugutan dia adalah if you don't play by the rules then the the license yeah. will be uh, inilah so kita kena cari balance saya pun tak setuju yang syarikat-syarikat ini ada kuasa yang terlalu besar uh, tetapi uh, kita tunggu butiran dan kita harap bahawa tidak ada Trojan Horse saya baru saja uh, menulis draft artikel bersama dengan seorang penelit daripada Institute Southeast Asian Studies yang nanti bila dah keluar nanti kita akan uh, letak dalam show notes, episod-episod akan datang uh, betapa perlunya untuk terutamanya dalam konteks politik cara uh, ini bukan sangat berkenaan dengan jenayah uh, yang lain online uh, crime yang lain ataupun cyber crime yang lain perlu ada independent uh, fact check verification uh, sebab ini uh, saya rasa ini untuk politik lah ini untuk politik yang menjadi kekhawatiran semua pihak adalah penyebaran maklumat politik yang palsu dan uh, saya tahu ada apa satu website apa seben, sebenarnya apa website mana yeah, sebenarnya dokmai sebenarnya dokmai so. sebenarnya dokmai tapi bila saya cek sebenarnya dokmai ni dia uh, tak apa tak bape bagus lah Senang kata tak bape bagus uh, so they they must be independent and trusted by both sides so ap, apa pun yang kita buat dalam uh, bidang uh, online ni dia mestilah diterima oleh semua pihak sebab kita nak supaya peraturan dan juga kerangka kawal selia ni diterima oleh semua pihak. Sangat penting untuk institusi seperti SKMM terus mendapat sokongan dan kepercayaan. Trust is very important. Jadi uh, kita sokong niat murni SKMM untuk menangani masalah-masalah yang kita sebutkan tadi tapi kita risau bahawa politicians akan cuba bawa Trojan Horse bila bawa Trojan Horse maka kepercayaan terhadap SKMM akan terhakis dan itu sesuatu yang perlu dielakkan. Sebab institusi kerajaan seperti SKMM yang menjadi custodian kepada online space ini mestilah dijaga dengan baik dan tidak dicemah sekiranya sekiranya uh, ada usaha untuk uh, membawa kuda Trojan dalam bentuk uh, penutupan ruang perbincangan adil uh, politik. Okay. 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 Apa uh, lagi topik yang panas?